So orang YouTuber yang obses dengan ex dia cakap hang penat-penat belajar diploma, last-last kerja hotel je. Dia basically kacau dia punya ex balik. Sila move on bila she to tell you to. Bila move on dah berapa tahun. Sila move on bila she to tell you to. Bila move on dah berapa tahun. She dah tak nak jadi let her be. No boy let her move in out of your life. Kenapa perlu libat keluarga tu bukan cara to make her your wife. You looking like a psychopath. Everything is out on the social media. Know what you gon' do. Cause that she will never ever stick around with a bitch like you. Tell me, do you miss her or you want the body? Sebelum aku yang bagi balik kembali tanduk ni dah datang lagi. Ay, yeah girl jangan risau. Fuck that dude sila palau. Cukup lama dia kacau. Kalau jumpa lagi throw a punch macam Pacquiao. Yeah. Basically ini dia punya chat tu. Ex dia cakap aku tak akan jumpa kau sebab gila. Dan tu si Mijan dia cakap kalau gitu aku terpaksa buat cara lain. Sudah aku berlembut, kau still keras ego. Nak mau jumpa. Mijan move on bila she dah tell you to. Bila move on dah berapa tahun. Mijan move on bila she dah tell you to. Bila move on dah berapa tahun. Mijan move on bila she dah tell you to. Bila move on dah berapa tahun. Mijan move on bila she dah tell you to. Bila move on dah berapa tahun. She dah tak nak jadi let her be. No boy let her move in out of your life. Kenapa perlu libat keluarga tu bukan cara to make her your wife. You looking like a psychopath, everything is out on the social media. Know what you gon' do, cause that shit will never ever stick around with a bitch like you. Malaysia, tak kisahlah hang degree ke, tapi kalau perangai macam tai pun tak guna.